Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak habang, nak kongsi sikit. Nak habang kat hampa semua. Antara semua Coverset Y15, tak kira lah ori motor ke, OEM, HLD, HLY, ori Vietnam ke, semua dia sama aja. Betul tak? Sama aja. Semua dia lebih kurang macam ni je, sama aja. Jangan marah, jangan panas-panas. Semua duk marah ni, tengok title di depan tu, saya tulis tu, semua marah. Okey, yang sebenarnya daripada semua bentuk dia, daripada fizikal dia, yang tu dah sama. Yang beza dia kadang-kadang daripada segi emblem, okey, finishing dia. Okey, kalau kita tengok original Vietnam, dia punya emblem RC dengan OEM ke HLD, yang tu pun dah beza dia. Daripada segi stiker, dia punya nampak sebal sikit. Okey, daripada clear, segi cat dia, yang tu yang beza. Okey, daripada segi harga pun beza. Yang Vietnam, Indon, Thailand. Kalau Filipin lagi mahal. Kadang-kadang kos penghantaran, kos daripada Vietnam, daripada Filipin nak post my, kena duty lagi, kena tag custom. Okey, yang tu lah buat orang cakap apa, kategori cover set yang luar tu dia mahal. Kalau macam HLY dengan HLD OEM pun daripada segi harga pun ada beza. Daripada fizikal dia pun ada beza. Kita tengok daripada segi cat dia, clear dia, stiker dia. Kadang-kadang kita pasang dekat motor, ada part yang tak fit, kita kena alter pula, kena tambah kabel tight apa semua. Daripada segi tu pun dah beza. Okey guys, jangan marah-marah. Okey, jom kita layan. Saya lekat stiker RC Vietnam 2020 orange.
you.